哎哎。 الى هدرة النبي صلى الله عليه وسلم وآله الكرام وأصحاب الأمم. قل لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بي. آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم يا علي معلمنا من علمك ما ترضى به عنا ولا تؤاخذنا بما تعلمه منا يا علي مخلقنا بخلق العلم وحققنا بحقائق العلم رب شرح لنا صدورنا يسر لنا أمورنا واحلل أقده من ألسنتنا يفقهوا أقوالنا والحمد لله رب العالمين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه اشهد ان لا اله الا الله wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu qala rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba' merusah pengerusi surau beserta dengan ahli jawatan kuasa. hadrul fadilah tuan imam tuan-tuan guru tuan-tuan aji puan-puan aja tuan-tuan puan-puan hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan sama-sama kita panjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala kita masih lagi dalam keadaan yang sihat kita masih lagi dapat menunaikan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala kita masih lagi menerima limpahan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala kita masih lagi dikurniakan berbagai ha, rasa yang <tuh> memberikan pada kita keseresaan kesenangan tamu kebumi bumi ini alhamdulillah setakat ini dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa membimbing kita untuk terus berada di jalannya memperbaiki hubungan kita dengan Allah perbaiki memperbaiki ibadah kita insya-Allah mudah-mudahan Allahumma amin jadi malam ni tuan-tuan kita sambung kembali kuliah takbir kita pada muka surat yang ke-84 kita masih lagi dalam surah Al-Tariq ha, kita bermula uh, dua minggu lepas kita berhenti pada ayat yang ke-10. Jadi hari ini kita ambil sambung ayat yang ke-11 surah Tariq muka surat 84 buku. Kita baca sama-sama tu tuan insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا Famahilil kafirin amhil humruida. Sadaqallahul azim. Wassama'i zatir raja. Kita baca tuan-tuan. Sebelum kita huraikan tajwid ni. Lebih lanjut tengok cara baca tu was sama idza ha, jadi jim mati lepas tu dah nak matikan kan ain sebab kita waqaf sedangkan jim tu ada qalqalah kual kualah jadi macam mana nak bunyi tu takkan nak baca was sama idza tirja tu buat kual jim tu qalqalah dulu jadi dah bersambung dua huruf mati jadi sekarang ni kita kena buang sifat ha, bagi jim tu. Sebab kalau gol kolah kelas jim tu nanti angin tu tak tak hidup. Kalau wasama iza tirraj. Jadi hilang makna. Kita nak raiq raikan ain. Jadi kedudukan ain tu lebih kuat untuk kita jelaskan. Nak beritahu dua-dua dua-dua huruf ni mesti diwujudkan dalam bacaan. Dongah o ada. Tu yang bunyinya wassama iza tirraj jim ni tersebut jadi sebutkan uh, sifat bagi Ain tu rojak Ain tu kan? mana bila rojak ada lah tu tak boleh baca wasama idha Rojak tu ro rojak kan lain jadi kan Ain tu mati, lain macam jim lah. tu bagi atas kalau rojak jim tu bagi eh jim okay. tu tak ada bagi dia mati eh? rojak ha, Itu kan bukan rojak kalau rojak tu salah sebab jim dah jadi bagi atas dia eh, sukar tapi kita boleh buat insyaAllah kan. Wassamai man wajib muttasil. Kerana huruf man iaitu alif bertemu dengan hamzah dalam satu perkataan. Kita baca empat harakah. Wassamai. Zatir roja. Zatir roja. Kita ha, cakap baca. Wal ardi. Zatir sada' sama dengan rajak tak boleh baca zatil sada jadi kan dal tu bagi hati dia bukan da sada da Itu kan jadi dal pun ada bunyi ain pun kita raikan ah <tuh> innahu nun bersabdu semua nun yang bersabdu dalam Quran adalah wajibul ghun Gunnah wajib didengungkan dengan qada dua harakat. Innahu hu tu Kita dah bincang dulu Kalau selepas ha basa tu Ha gulung tu ada huruf waw yang kecil Kita tengok huruf waw yang kecil tu Kalau waw kecil tu dia tengok tengok -teng, ya Tak ada tanda panjang ke atas lah macam ni ha. Tanda panjang tu lah Kita baca dua Kalau ada tanda panjang ke atas waw kecil tu kita kena baca empat Macam ni kita kena baca dua harakat lah Innahu laqawlum fas jadi innahu tuman silah khasi khasirah qawlum fasl, satu lagi tak boleh baca fasal fasl rosak mati lampu mati fasl ha eh uh, lum fasd tanwin bagi dua di hadapan bertemu dengan fa ikhfa haki Akiki dengung kuada dua harakat. Jadi tanda dengung tu dalam tulisan Nasab Osmani ni iaitu apabila baris dua tu kedudukan baris yang sama macam 99. Itu tandanya bodoh, dengung. Kalau terbalik jadi 69 tu tanda tak dengung. Baris dua depan tu kan kan macam 99 tu. Itu Tanda dengung tu kalau terbalik jadi 69 itu tak dengung innahu laqaulun fasl wa huwa bil hazl ha, jadi <coughs> itu saya bacalah hujung-hujung ni ni kat sini susah sikit ha, jadi tuan-tuan jadi dah bacaan yang lebih kurang bunyi dia a'udzu billahi minasy syaithanir rajim "والسماء ذات الرجع والارض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالحزل صدق الله العظيم". هذا <coughs> نعم هو والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إِنَّهُ لَقَوْلٌ فف kita wati nak bunyi hujung tu dia sambung sampai habis boleh tak ada masalah kau panjang nape buatlah tak ada salah tu ayat 11 demi langit yang mengandungi hujan wasama demi langit zati tuan punya yang ada Rojak tu ditafsirkan sebagai diterjemahkan sebagai hujan demi langit yang ada hujan ikut tafsiran ni dan bumi yang mempunyai tumbuh-tumbuhan yang ada yang mempunyai demi langit yang mempunyai hujan demi bumi yang mempunyai tumbuh-tumbuhan ayat 13 sesungguhnya Quran itu sememangnya titah pemisah Antara yang hak dengan batil Dan dia bukan sama sekali senda gurauan. Baik tuan-tuan kita tengok taksiran Yakni Setelah menyebutkan permulaan terciptanya manusia Dan pada hari kiamat ia dikembalikan hidup sesudah matinya Maka diulangnya Yakni Allah mengulang pula di sini Bersumpah dengan menggunakan nama langit sekali lagi untuk menguatkan kebenaran kitab suci al-Quran yang bermu'jizat bahawa langit tersebut mempunyai kuasa putaran pergi dan kembali. Jadi kalau Allah Taala bersumpah tu Maknanya ada sesuatu yang Allah Taala nak tegaskan. Jadi manusia pun macam tu juga. Bila dia nak tegaskan sesuatu sampai bawa dia bersumpah nak beritahu tahu yang disampaikan tu betul. Jadi Allah Ta'ala nak kuatkan perkara yang nak disampaikan tu Maka Allah Ta'ala bersumpah Supaya nanti orang ha, Kek kepala dengar Allah bersumpah dengan langit Allah bersumpah dengan bumi Nak beritahu apa? Innahu laqawlum fasl Wa ma huwa bilhas Perkara yang nak disumpah oleh Allah Ta'ala tu Iaitu nak beritahu Sesungguhnya Quran tu memangnya titah pemisah Antara yang hak dengan batu Allah Taala itu memang Quran lah yang membezakan yang hak dengan batil, yang benar dengan yang salah. Ha? ha. Yang palsu kan? dengan yang asli, yang asli dengan yang palsu. Quran lah yang memisahkan. Itu yang Allah Taala nak bagi tahu kita. Baik, tuan-tuan. Kita tengok satu-satu. Was -satu. sama'idatir <Sessizuk> demi langit yang mengandungi hujan. Lafaz rojak di sini ertinya kembali. Makna rojaa ah ni kembali kan. Tapi di sini terjemahkan sebagai yang mengandungi hujan. Lafaz roja' ah ni ertinya kembali mengandung beberapa mak, banyak makna. Jadi banyak makna rojak. Ah. Di antaranya ialah turunnya hujan dari langit ke atas bumi yang asalnya awan. Daripada awan, hujan tu turun ke bumi. Kemudian air hujan yang di bumi pula menguap naik ke atas menjadi awan dan kembali menurunkan hujan. Begitulah ia berputar kembali terus menerus. Itu yang kata rojak tu demi langit yang zatir rojak yang mempunyai sesuatu yang boleh kembali. Dimaksudkan ini hujan. Daripada langit dia turun ke Umi. Dia naik balik jadi air. Dia turun balik. Naik balik. Turun balik. Naik balik. Zatul Raja. Langit yang punya sesuatu yang kembali. Kembali. Ini air hujan. Ha. Termasuklah yang kembali dan berputar itu suasana malam. Malam kan? Ha. Kembali. Langit. Ha? Adanya matahari. Itu ada kaitan dengan matahari. Ha, yang jadi matahari siang. Kan golap balik malam. Siang, malam, siang, malam. Dia berputar. Kembali, hilang. Kembali, hilang. Kembali, hilang. zat ter Langit tu. Okay. Termasuklah yang kembali dan berputar itu suasana malam, suasana siang. Terbit dan terbenamnya matahari, bulan dan bintang. Rojak. Matahari. Aduh dia. Rosak dia. Hilang. Kan kembali dia balik. Kan hilang balik. Dan kembali dia datang balik. Hilang balik. Itulah bulan. Itulah matahari. Itulah bintang. Itu disebut maksudnya Zatir rajak Langit yang mempunyai sesuatu yang boleh kembali. Hujan pun boleh kembali balik. Matahari kembali. Terbit hilang kembali balik. Hilang balik. Kembali balik. Itu juga dengan bintang. Bulan. Kan? Ha. Itu makna Rajak. Jauh makna dia itu. Dan berakhirnya musim-musimnya empat mengandungi suasana panas dan sejuk mendung dan cerah dan lain-lainnya semuanya datang berputar dan kembali lagi datang dan pergi melibatkan langit tu kita nak corah pun tak pandang ke buat kalau nak sebut corah ni eh, mana menang ke langitlah walak empat langitlah corah hambailah jadi tu ada kaitan dengan pergi datangnya matahari jadi itulah maksud dan demi langit yang mempunyai zat tu muizati rojak sesuatu yang boleh kembali Ha, kan kita tengok apa yang disebut oleh al Imam Qurtubi rahmatullah alaih di sini was sama ha, idzatir ah di sini Imam Qurtubi sebut ai zatul matar iaitu ha, langit yang mempunyai hujan yang dia turun ha, kata Imam Qurtubi sini dia tarji'u kullu sanatin bi matarin ba'da matarin maknanya langit tu dia akan datang setiap tahun dengan hujan dengan hujan Bulan dua leh datang hilang jantuh balik. Kamu dua datang balik, kembali jantuh balik. Kamu dua leh datang balik. Kamu leh datang balik. Itu maksud dia kembali kembali kembali. Setelah hilang kembali. Setelah hilang kembali. Setelah hilang kembali lagi. Ha, itu maksud Zatul Zatul Raja. Kaza Kholam menteri Maksudnya itulah yang disebutkan oleh kebanyakan al-umum para mufasir. Quran menyebutkan itulah maksudnya. Hmm. Okay. Ada juga pandangan yang kedua datang daripada Abdul Rahman bin Zaid. Di sini Imam Qutubi menakalkan, memindahkan kata-kata daripada Abdul Rahman bin Zaid. Kata dia, Waqala Abdul Rahman bin Zaid, Al-Syamsu wal-Qamar wal-Nujum yarji'na fi sama tatlu'u min nahiyatin wa taghibu fi ukhrah. Kata Abdul Rahman bin Zaid Masuk juga matahari Bulan, bintang Dia kembali di langit Dia naik daripada sudut yang lain Kemudian dia hilang tempat lain Sok dia naik balik, sok dia turun balik Kata Abdul Rahman bin Zaid Itu maksud Zatir Rojak Kembali hilang, kembali hilang Ada juga yang mengatakan Maksud Zatir Rojak Yang mempunyai sesuatu yang kembali Kata dia yang kembali itu adalah malaikat kerana malaikat ini pergi baliknya malaikat Dengan membawa amalan hamba Malaikat yang di langit Yang diturun Tengok amalan hamba-hamba Allah Ta'ala ni bawa menaik Turun naik, turun naik Kata ada pendapat mengatakan Yang dimaksudkan Zatul Raja' ni Kembali hilang, kembali hilang ni Adalah para malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala alam. Itu ada dua pandangan lah Kemudian ayat yang ke-12 dan bumi yang mempunyai tumbuh-tumbuhan wal ardi zati sada Allah juga bersumpah dengan nama bumi yang tanahnya merkah dan pecah kerana mengeluarkan tumbuh-tumbuhan dan pepohon sehingga menghasilkan makanan dari jenis biji-bijian dan buah-buahan ini melambangkan bahawa langit seperti bapa dan bumi seperti ibu. Dari percantuman keduanya lah dapat dilahirkan berbagai-bagai nikmat yang besar dan kebaikan yang merata menyebabkan manusia dapat hidup di muka bumi dengan berkekalan. Allah Taala ha, nak nak apa ni? Nak beri kelangsungan pada kehidupan di bumi ni turunkan daripada langit hujan. Kan? turun hujan yang dengan air hujan itu bukan saja menumbuh-tumbuhkan tumbuhan tapi yang lebih penting manusia boleh hidup dengan air yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala membentuk sungai yang terjun di mata air, wajud, air matahari, semuanya untuk kegunaan manusia termasuk juga ha, tumbuh-tumbuhan haiwan ternakan kelangsungan kehidupan tu Allah Taala buat begitu cantik ha cantik susun atu Allah Taala menguruskan itu cuma taib Allah Taala buat tu Tahun pono tu ada masuk dia turunkan. Hmm. Allah Ta'ala susun lagi. Siap tengok pula. Macam mana negara yang kering, kontang. Macam mana nak hidup? Kek no air. Pasti ada sumber air. Dia buat elak pokok. Ha, di para pokok tu boleh elak keluar air. Aduh yo. Ha. Kaedah yang Allah Ta'ala buat. memastikan kelangsungan kehidupan. Kan? Hmm. Okey. Jadi Allah Ta'ala bersumpah dengan langit. Dengan bumi ni. Bumi ni apa disebut oleh Imam Kutubi ni. Kata Imam Kusubi di sini Zatil sadak. Sadak ni maksud pecah mengeluarkan. Pecah. Bumi ni pecah mengeluarkan tumbuh-tumbuhan wasyajar pokok, simat buah-buahan, sungai pecah bumi ni mengeluarkan tumbuh-tumbuhan, mengeluarkan pokok, mengalirkan sungai. Ha? Bumi ni pecah mengalirkan a ha? untuk kegunaan maknu, manusia. Allah Ta'ala bersumpah dengan langit. Allah Ta'ala bersumpah dengan bumi. Nak beritahu, innahu la khawlum fas. Ini yang, yang nak beritahu ni. Sesungguhnya Quran itu sememangnya titah pemisah antara yang hak dengan batil. Demi langit dan bumi, sesungguhnya Quran itu sememangnya merupakan titah dan firman Allah yang dapat memisahkan benar dari yang salah. Mengandungi syariat dan bermukjizat kerana dapat membezakan mana yang hak dan mana yang batil. Bukanlah Quran itu diciptakan secara main-main. Wama huwa bil haz. Dia bukan senda gurauan. Bukan orang taklah buat ha, nak main-main dia. -main, ya. Susuko ya Itu masuk haz. Tapi dia turun sebagai pemisah antara hak dengan batil. Tengok ayat tu. Pemisah antara hak dengan batil. Quran Allah Taala jadikan nak pisahkan yang hak dengan batil. Yang betul daripada yang salah. Yang asli daripada yang palsu. Ha, Macam mana? Mana nak tengok tu? Quran. Jadi kalau siapa-siapa pun tengok ke bumi ni, bila dia nak menilai sesuatu, nak dibagi yang dua, mana betul mana salah, dia tak boleh guna otak dia. Sebab kadang-kadang otak ni terhilang juga. Maka dia mesti berpandukan Quran. Baru tepat hukum tu. Baru tepat penilaian tu. Sebab Allah tak nak sebut. Quran ni lah pemisah dia. Apa-apa pun kita nak buat, nak nilai, mesti Quran asas dia. Ha, kan? Uh, kalau nak sebut bahasa agak lembut bunyi tapi kasar maknanya. Kepala otak kita ni, ha, tu lembut bunyi tu. Tapi kasar asik bunyi. <tik> maknanya Kepala otak kita ni memang Tapi cerodik, cerodik kepala otak manusia ni, dia mesti berpandukan wahyu. Kalau tidak nanti dia akan sosek. Tak juga. Sebab syaitan menjadikan dia sasaran. Untuk menyesatkan kita. Akhir nanti sampai bono buruk pun kita pandang. Betul. Kalau tak dipandu oleh Quran. Jadi Quran lah yang mandu kita. Saya selalu sabut kan. Contoh ke Bukit Rokan lah. Tempek saya. Kan nenek-nenek kita, wan kita kan. Bila hari raya kan dia tengok orang menari, nyanyi kan. Hati-hati sini dia kata. Sopan waktu ya seorang ni Ya. Yang seorang ni elok waktu sopan tinggal laku menari. Tapi dia tak pakai. Tak ada sopan dia Lama banyak-banyak penyanyi dia. Wan suku waktu yang seorang. Kata. Jangan sebut nama orang kan. Yang ni nampak sikit sopan yang lain tu terkena kinjah. Yang ni elok. Sopan. Ya, pun tak waktu pun dia kata. Sopan gerak geri. Tengok tudung tak pakai. Belum sopan. Quran mengubah tak sopan. Kan? Ha. Jalan halamah rambut macam mana eh pun. tudung tak pakai. Belum sopan lagi. Pada Quran. Ha? Pada Quran belum lagi so. Sopan. Jadi penilaian betul, -betul salah tu. Quran. Kan? Ha. Bukan dengan akal. Gitu. Hari ni orang bermacam bertuhankan akal. Ha? yang Quran sebut salah je kata ibu tu yang Quran sebut botu salahnya ha, kan sampai kadang-kadang tu kita buat sesuatu macam tak pernah baca Quran lah. hmm. macam tak pernah baca Quran ha, kita remeh temehkan kan Apa kes kat Malaysia tu Banyak kes apa Antaranya saya buat contoh apa ya Kes orang mati Besok lah orang mati. Mati kena langgar. Pun besok. Dek orang mabuk. Ha tu yang dia besok sikit tu. Kan? Ha. Ramai orang mati. Mati kena langgar. Bukan dia. Langgar dek orang mabuk. Lepas tu kita nak menghukum. Nak mengeluarkan hukum yang kita nak agak. Takut kita nak buat. Nak beri hukuman. Eh, nak sebut agak ataupun orang Islam ni. Takut. Sebab orang Islam, orang bukan Islam dia tak makan agak. Dia tak minum agak. kang sensitif kata dia. Padahal dah berpuluh-puluh orang mati ni. Berong kepala we, patah tangan ni kalau langgar ni orang mabuk. Apa payah pun nak? Ha? Ya Quran dah sebut. Innamal khamru walmaisir. Quran ni tak sebut ke orang orang manusia. Dia tuju pada orang beriman. Dia beritahu orang beriman. Apa yang orang beriman ni yang kau nak bertindak? Sebab orang tak beriman, kek dia agak ni betul. Tu sebab kita ngaji di Quran je tengok bila orang tak nak sebut nak beritahu agak tu. Mulu eh ya ayyuhallazina amanu. Bukan ya ayyuhan nas. Ya ayyuhallazina amanu wahai orang-orang iman. -orang Innamal khamru wal maisir hadza judi. Ha, tolong nasib. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam. Ansab ni patung berhala. Wal azlam. Kilit nasib. Rijisum min amali syaitan. Ni najis daripada perbuatan syaitan. Pajitan ibu. Kau jauh kan? Na'allakum tuflihun. mudah bila kau jauh kau menuju ni kau akan dapat kemenangan. Allah Taala suruh orang beriman. Orang beriman, hari ini semua orang beriman dengan Allah Taala. Ha, di muka bumi ni. Ha? yang memerintah kita, menjaga yang menjaga urusan pentadbiran negara orang kita. Orang-orang yang beriman itu ramai. Tapi bila berkaitan dengan agak ni takut. Kan? Hmm. Takut kita. Ha. Kan nak nak kan ribat dengan bangsa lain. Kita ni bukan nak berbusu dengan mana-mana bangsa. Di kena yakin manusia ni. Bila Quran ni duk etek, dia akan sebarkan keamanan untuk semua orang. Keadilan untuk semua orang. Takkan ada keadilan kalau bukan Quran ke etek kita. Kalau bukan, Quran ke etek kita. Itu telah dibuktikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Yang dididik dengan Quran. Generasi pertama, bila Rasulullah, oi mana-mana negara, Ha? buka mana negara orang menang negara tu aman rakyat eh bebas buka awal kota Mekah ada Rasulullah tadi kata Abu Sufyan ni lampang ni dia ni susahan kita dulu orang pada susah orang dia ni pecik cik cik dia ambil anu tak konggo kat badan dia tak ada Rasulullah tu Rasulullah ni puji pula siapa yang masuk Masjidil Haram dia selamat siapa masuk rumah Abu Sufyan dia selamat tengok bila Islam ke atas eh tak ada boleh dendam tak ada apa Ha, tuan. Kan? Jadi itulah yang sebab tu kadang-kadang kita macam sok khabar. Kau langgar orang mabuk lagi, kau langgar orang mabuk lagi, kau langgar orang mabuk lagi. Ha, sampai masuk kan dia undang-undang berkaitan agama Kita bukan nak melarang orang bukan Islam minum agar. Dia memang hak dia, dia nak minum dia, dia minum. Tapi kita yang mengurus, mentadbir, kau nak jadikan itu. Jangan sampai nanti kesan daripada agama tu kono kepada orang Islam. Mati, tinggalkan anak, tinggalkan balu, Kan tak mati lumpuh semua hidup. Benda-benda ni kau nak fikir. Sebab Allah tak lain lah beritahu kita orang. Benda ni setan punya kerja ni. Ingat. Tengok Allah tu. Innama yuridu syaitanu ayyukhi'a bainakumul adawatul adawa Ha? Allah tak sebut. Innama yuridu syaitanu ayyukhi'a bainakumul adawatul bagda afil khamri wal maishir. Wa an zikrillahi wa anil salat. Fahal antum mintahun setan innama yuridu syaitan syaitan nak jadikan permusuhan dan pergaduhan di kalangan kamu dengan menggunakan apa? Arak dan judi. sebab sampai hari ini, togah ada arak, togah ada judi, kita bukan mok semua kita. Bukan sama orang Islam, sama orang Islam kita bukan Kau Kerja siapa tu? Kerja syaitan. Apa alat ni? Eh? Arak dengan judi digunakan oleh syaitan. Allah Ta'ala dah beritahu dalam Quran dah. Tapi kita ni tak pernah nak ngaji Quran. Jelas. Inama in Yuridu syaitan ayyuki abainakumul adawata wal bagda'a fil khamri wal maysir. Wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salah. Fahal antum muntahun. Syaitan nak jadikan arak judi ni sebagai alat menjadikan kamu bermusuh, bergaduh. Dan menghalang kamu daripada ringan Allah dan semayang. Fahal antum muntahun. Kenapa kau tak berhenti berhenti? Oh, Allah Ta'ala tanya kita. Tapi orang tanah ngaji Quran tak nak baca, tak nak tafsiran, jadi tak jumpa ayat tentang agak, sampai bahaya Kan? Kan bila kita sebut lebih-lebih kan, payahlah kita sudah eh. Ni pun kami kan. Nah, kan? <coughs> <coughs> tapi nak kena sebut macam tu. Nak kena sebut macam tu tuan-tuan dan -tuan, puan kan. Nak sebutlah. Ha. Jadi mana pemisah Quran? Apa boleh nak nilai? Tu nak nilai apa pun kembalilah pada Quran. Quran dah jadi kayu kuat kayu khu, eh adalah Quran bukan akal fikiran kita innahum yakiduna kaida jadi Quran pemisah bukan senda gurau ayat yang ke-15 innahum yakiduna kaida sesungguhnya mereka yang kufur itu merancangkan tipu daya pakatan jahat dengan sebenarnya wa akidu kaida dan aku pun yakni Allah merancangkan tipu daya pula dengan sebenar-benarnya Allah taala cerita dekat kita ni. Ha? Fa ma hilil kafirin amhilhum ruwaida. Oleh sebab itu, berilah tangguh kepada orang-orang kafir itu, iaitu berilah mereka tangguh barang seketika. Yakni di sini Allah menerangkan pakatan jahat yang diatur oleh orang-orang kafir untuk membuat tipu daya kepada orang-orang yang beriman. Bahawasanya orang-orang kafir Makkah membuat bermacam-macam tipu daya untuk memadamkan cahaya Allah dan menghapuskan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dibawa. Ha macam-macam orang orang kafir buat tipu daya nak memadamkan seruan Islam yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah Taala sebut wa akidu kaidah aku pun merancang juga. Kok kau merancang tipu daya, aku pun merancang juga. Tentu saja Allah akan memberi pembalasan yang setimpal dengan tipu daya yang mereka lakukan. Iaitu dengan memberikan kemenangan kepada Rasulnya dan ketinggian kepada agamanya. Serta dengan menjadikan kalimah Tauhid itu di atas. Dan kalimah kufur yang menjadi pegangan orang-orang kafir pula di bawah kita tengok apa yang Imam Kutubi sebut. <coughs> Sebelum tuan-tuan, tu, ada menarik juga ni, ada hadis membahaskan uh, suatu hadis daripada Saidina Ali. Ya. Sebab hadis ni mana ni bagus maknanya <coughs> kita tengok tuan. Apa yang diriwayatkan oleh saya terjemahkan, ma raahul aris an ali diriwayatkan oleh Haris daripada Saidina Ali karramallahu wajhah. Kata Saidina Ali Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul aku dengar Nabi sallallahu bersabda kata sini Kitabun fihi khabarun ma qablakum khabaru ma qablakum wa hukmu ma ba'dakum Quran ni adalah kitab yang mengandungi khabar perkhabaran cerita orang-orang sebelum kamu wa hukmu ma ba'dakum dan hukum-hukum apa yang selepas kamu yang akan datang selepas kamu hukum-hukum ha, lepas kamu. Allah Ta'ala ceritakan segala hukum-hukum yang kamu kena buat. Uwal Qas. Dia ni pemisah Quran ni. Misah antara yang betul dan yang salah. Lai sabil haz. Bukan benda main-main. Bukan gugurau kalam Tuhan ni. Mantarakahu min jabbarin qasamahullah. Oh, ini bahaya. Siapa yang meninggalkan Quran dengan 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 perasaan sombong, jabbar. Sombong. Tak nak ikut Quran ni. Tak nak pakai petunjuk Quran. Hidayah Quran ni. Khasamahullah. Allah Ta'ala akan binasa ha? Apa sebut ni? Nabi sebut. Allah Ta'ala akan binasakan orang yang meninggalkan Quran dalam keadaan sombong dengan Quran. Wa mani betagal huda. Siapa yang mencari petunjuk fi ghairihi adallahullah. Siapa yang mencari petunjuk, pedoman selain daripada Quran, azllahu Allah taala akan sesatkan dia. Ha Allah taala akan sesatkan dia. Hadis daripada Sayyidina Ali yang mengatakan dia mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Jadi orang yang berpandukan selain pada Quran, kata Rasulullah akan disesatkan oleh Allah taala. Sebab tu dalam hadis lain Nabi sebut taraktu amroini amrayni lan tadillu abadan ma in tamassaktum bihima kitab Allah sunnah Rasulullah aku tinggalkan kepada engkau dua perkara kata Rasulullah kepada umat dia ha lan tadillu abadan kamu takkan sesat selama-lamanya lagi mana kamu berpegang dengan dua perkara ini iaitu kitab Allah yakni Quran dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam hadis Nabi sebut wa man yabtaghal huda fi ghairihi siapa yang mencari petunjuk panduan pedoman selain daripada Quran abdallahu Allah Allah taala akan menyesatkan dia akan sesat bagi bila tak berpandu kepada Quran tu bahaya weh. kalau kita ni hidup tuan-tuan tak mengendahkan Quran bukan sekadar tak baca ha? baca pun tak kan nak beramal lagi susah Baca Quran pun tak baca. Macam mana nak beramal, nak cuba memahami isi-isi Al-Quran. Quran bukan turun untuk dibaca. Dihias kulit eh. Ditulis dengan warna-warni. Tapi Allah Ta'ala nak isi itu dipahami oleh manusia. Menjadikan panduan dan bimbingan dalam kehidupan. Ini yang tak dilakukan oleh manusia. Jangan tak tanya tuan. Kalau kue kita kena jawab lah. Kita wajib jawab. Kalau tak dongah buti eh. Kita tahu kan dua ayat ni kita habis lah ayat ni. Kan? Tengah tak apa? Tak jelas? Oh pokak. Ha? Tak mesti tak jelas dia. Ha, kita tahu lah. Uh, innahum yakidu kaida ni kata Imam Kutubi kat sini inna a'da Allah jadi innahum mereka siapa musuh-musuh Allah yang yang kuru Nabi Muhammadin wa ashabihi makro. Mereka dulu di Madinah di Makkah sentiasa membuat tipu daya untuk mem membinasakan Rasulullah dan para sahabat. Sebab apa? Satu ya. Sebab Nabi bawa agama. Masa Nabi tak jadi Rasul, ada kaum yang marah. Itu kan Masa Nabi tak bawa agama, dilantik jadi hakim. Muda lagi itu. Suku kaum duduk kat tangan Rasulullah. Ha, kau pegang bucunya, ha. kau pegang bucunya, ha. kau pegang bucunya, ha. kau pegang bucunya. Ha. Bucu ha. Batu ni tak sini tengah, ha, tak. Angket ke ramai? dah angket tu semua, ha. semua dah dapat angket kan? Ha. batu ni bak cerotaan. Kan kalau kau letak, tiga orang ni marah. Kalau dia letak, yang ni marah, ha. bak cerota. Kau dah angket ke ramai? Boleh pula suku-suku Arab tu, kutu suku Arab tu. Ngikut dekat Nabi tu. Padahal Nabi bukan Rasul pun tu. Dah di digolak Al-Amin. Tak ada orang nak marah Allah. Semua orang puji Muhammad ni. Bagus, bagus, bagus. Tapi, bila Rasulullah kata dia bawa ugamu, apa yang datang? Penentangan, kekerasan, penindasan. Sebab apa? Nabi bawa ugamu. Maksudnya pun tuan, sapu pun. Itu sunnatullah. Yang datang lepas itu, lepas Rasulullah SAW ni, yang bawa benda yang Nabi bawa, ugamu ni. Dia pasti akan ditentang. Pasti akan ditindas. Pasti akan dihonya ada orang. Pasti akan ada musuh. Musuh-musuh eh, akan buat macam-macam. Ha, makar tipu daya untuk membina seorang kan apa yang dia buat kita buat memang kita pun kena sama kan tapi jangan lupa hujung ayat ni wa akidu kaida Allah taala kata aku akan balas ha tipu daya mereka ujazihim jazaan jazaa kai id. dihi kai aku akan balas semua tipu daya-tipu daya yang mereka buat tu aku akan balas kata Allah Taala. Aku akan bahas, balas. Ada pendapat mengatakan Allah Taala telah membalasnya iaitu ketika perang Badar di mana ramai di kalangan orang-orang Quraisy -orang ketua-ketua kaumnya yang besar-besar mati dibunuh di dalam perang Badar. Badar dan ramai juga yang tertawan ditawan oleh tentera muslimin dalam perang Badar. Jadi macam-macam Mungkin Nabi sebelum tu kan. Eh, Air orang pada kalah. Juga orang pemusah-pemusah yang mati. Yang nak cokau, nak cokau. Kan? Nak cerita eh, balasan daripada Allah Ta'ala. Sampailah tuan-tuan tengok. Di mana Rasul-Rasul Allah Ta'ala diutuskan tamu ke bumi ni. Mereka akan ditentang. Akan? Akan di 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 di, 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 di honyak, ditindas. Nabi Musa, Nabi Nisa, Nabi Saleh, Nabi Hud, Nabi Lut, Nabi Ibrahim. Semuanya habis. Semuanya ada musuh-musuh. Sampailah ke zaman Nabi Muhammad pun ada musuh-musuh Sampai Rasulullah dah wafat pun Orang yang bawa menjunjung agama ni pasti akan ada musuh-musuh Selagi dunia ni tak kiamat Selagi itulah ada pasangannya kebaikan Iaitu keburuk Keburukan Pasti ada pasangannya kebenaran Iaitu Kebauti Matilan Pertembungan tu akan berlaku sampai hari kiamat Tu so, jangan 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 lah. Asal orang marah kan, ni ugamo ni kan habis so. Ugamo ni dia dijunjung akan lah orang yang akan sampailah ke hari kita hari ni tuan-tuan kadang-kadang yang marah benar lah, dengan ugamo kita ni dengan ugamo Islam ni orang Islam sendiri. Itu disalah yang orang bukan Islam. Padahal dia orang Islam ni jauh. Tak pasal-pasal pula orang Islam kalau salah. Kalau orang bukan Islam menentang orang Islam, tu dah besok. Tak ada tak yang salah. Memang dia pun dia tak Islam. Kalau dia marah kat orang Islam, tak ada apa. Tapi orang Islam yang tak suka orang Islam, ha, tu agak poli ganjil. Gan, ganjil memang orang. Orang Islam tak suka pada orang Islam. Saya ingat tuan-tuan, ha, ujung ayat tu. Ma hilil kafiri na'am hilhum ruwaidah. Oleh sebab itu berilah tangguh kepada orang-orang kafir itu yaitu berilah mereka tangguh barang seketika Inilah tipu daya mereka kepada Allah sedang tipu daya Allah pula ialah menangguhkan seksanya ke tempoh yang sesuai semasa orang-orang kafir itu tidak menyedarinya Pada waktu itulah mereka ditimpakan seksa bahkan Allah mengarahkan rasulnya Jangan terburu-buru bertindak memerangi mereka beri tangguhlah barang sebentar akan tiba masanya engkau dapat melihat orang-orang kafir itu ditewaskan oleh Allah dalam peperangan Badar inilah seburuk-buruk janji Allah untuk menjadi ancaman kepada orang-orang kafir jadi famah il tu ay akhirhum biakalah mereka lu jangan minta wala tasalullaha ta'jila Jangan minta ke Allah Ta'ala capek-capek nak musnahkan orang kafir. Biar dia buat urusan dia dulu. Satu hari besok, maksud ayat ni Allah Ta'ala akan tunjukkan kekuasaan. jadi, akhirnya Allah Ta'ala berikan kemenangan kepada orang Islam dalam banyak-banyak peperangan. -banyak orang Islam memenangi pertempuran dengan puak kafir. Ha? Orang Islam memenangi pertempuran dengan puak kafir. Dan begitulah sifatnya tuan-tuan. Pertolongan Allah Ta'ala akan datang Kepada orang-orang yang menjunjung agama Bersungguh-sungguh memperjuangkan agama Intan surullah yang surkum Sabit akhdamakum Kalau kamu bantu Allah, Allah Ta'ala akan bantu kamu dan tetapkan Kukuhkan pendirian kamu Jadi kita orang-orang Islam Mesti yakin dengan agama yang Allah Ta'ala turunkan ni Untuk jadi panduan dalam kehidupan kita Maka Sebarang seruan kepada meninggalkan agama tu adalah seruan-seruan yang sesat. Sebarang seruan ke, ke arah untuk merenggangkan tuntutan agama tu tu seruan yang tak betul. Kan jadi orang Islam dia sendiri mesti mengangkat agama ni supaya agama ni duduk pada tempatnya yang sesuai. Ha. Mana tempat eh? Dia mesti mengatasi semua agama-agama lain. -agama Jangan takut untuk mengatakan bahawa senyum Islam berhak duduk di tempat yang paling tinggi. Sebab ada orang takut nak cakap yang tu. Hei, dia pula kata orang agama lain. Tak. Allah Ta'ala ajar tu. Inna jina inda Allahil Islam. Agama sisi Allah Ta'ala ni Islam ya. Wa may yabtar ghayral Islam dinam falay min. Siapa yang cari agama selain daripada Islam, cari hidup selain daripada Islam,

Wallazi arsala rasulahu bil huda. Dialah Allah yang menurunkan mengutuskan rasul dengan petunjuknya. Wa dinil haq dan agama yang benar, agama Islam. Untuk apa diutuskan? Li yuzhirahu ala dini kulli. Supaya rasul itu mengizharni, mengzahirkan, mengangkat, menunjukkan, menghighlightkan. Ada ke bahasa Malaysia menghighlightkan? Menghighlightkan agama tu. Ha, yuzhirahu tu maksud itu. Highlight like. alat dini. tu tengok ujung tu. Daripada uh, mengatasi alat dini kuli agama-agama yang lain. Ujung tu. Walau karihal musyrik, Walaupun orang musyrik, orang yang Tuhan, tak suka dengan PL perbuatan kita mengangkat agama orang. Itulah kerja Rasul dan itulah kerja kita. Kan? Kerja kita. Kita bukan angkat agama ni dengan memburukkan agama orang lain. Tak. Islam pun tak paksa orang bukan Islam masuk Islam la ikro hafidin. Kita diajar supaya mengangkat agama ni ha, dengan caranya yang sebenar menunjukkan kepada orang bukan Islam kebaikan agama Islam ni sehingga akhirnya boleh menarik minat mereka dengan tidak memperlekehkan keyakinan mereka. Allah Taala suruh bagi dia masuk. Dia dia masuk Islam dengan keadaan dia redha bukan dipaksa. Jadi gitu cara dia. Seperti mana Nabi yang perkenalkan Islam agama. Ha? Dan, Ada penolongan hadis tu. Nabi setiap hari pergi pasar, Nabi Nabi apa? Suap mulut orang Yahudi yang bukan Islam. Yahudi tu lembut eh ya suapan Nabi, belah Nabi tu. Kan? Terasa. Sampai bila Rasulullah meninggal, siapa ambil, ambil alih alih sampai tu? Saya nak ubahkan. Terasa ni bukan tangan orang yang selalu bagi kita ni. Kau ni. Kau nak nak ubahkan tu. Kau so, ni siapa? Baru tahu Rasulullah ni. Sakit orang Yahudi yang meletakkan macam-macam taik, duri, Sepanjang Nabi nak pergi ke masjid, ada orang kan, Yahudi seorang yang kojo eh, bagi butuh dah letak dah, duri lah, kayu lah tempat laluan Nabi. Sakit kawan tu, apa Nabi buat? Nabi cakap, ah, ha, hello lah bang, pergi dah kau tempat. Kan, tak tu, Nabi pun ziarah Yahudi tu pula. Ha, macam tu kita nak highlight kan Islam. Nabi pergi ziarah Yahudi tu, oh, sakit kau. Kan, menarik minat untuk Yahudi untuk menjalani Islam. Terusnya masuk Islam. Itu kecetikan-kecetikan Islam yang kita nak highlight kan Dengan cara je lah ha. Jangan takut kan pula Kau kau masuk Islam Potong ayam Mati kau silap pula mati kau kan? Dalam tu takut Boleh Belum apa-apa lagi tak masuk lagi Tak botol jaga orang suruh highlight ayam botol-botol ni eh, Cara yang lomak lombut Baik ha. Sebab itu akhirnya orang Islam Dia tak suka dengan agama Islam ni Kau perangai orang Islam ni Kan Ha Tu yang uh, Apa tu Musuh so Islam sebut tu, aku kalau kena Islam ni daripada umat ni, aku dah tak musuh Islam lah. Cik baik aku kena Islam ni, daripada botol-botol ulama-ulama yang mendalami Islam. Hingga aku tertarik dengan Islam. Kau pandang PL, orang lah, tu tua so, sebut, kau pandang PL orang Islam ni takkan ada musuh Islam. Dia tak semayang subuh, dia tak pergi Jumaat, dia olah menterangkan harap, dia yang main judi, dia main nombor ekor. Dia lah masuk nombor ekor tu dia goram tak pandang-pandang, masuk dalam poti masjid. Tengok orang masuk dalam tu. Bukan duit. Partai yang nombor tu masuk dalam masjid. masjid masjid. Dia lah semayang penuh tau. Abang kota sebab tu Taklah Tak nak lah ambil eh. <laughs> kan? Ha. Tuan tunjuk tau Aku tak tahu dia. Datuk penggulu tu. Ha. Kita sebut dia Datuk penggulu tu. Ha. Ha. Semua dia. Semua kita orang Islam. Oh tapi tengok macam mana orang oh, Islam ni. Kat tu Islam bagus ni. Perangai macam ni. Ha, buruk eh. Pun so, tak minat orang oh, Islam. Tak minat dekat Islam. kita orang Islam ni baik semua kan. Nah, tak memusuh dengan siapa memusuh dengan orang Islam. Islam tak pernah ajar macam tu. Bahkan semua orang ada hak untuk duduk di atas muka bumi ni. Semua eh, mereka tersasul sikit. Tak betul mencari Tuhan. Yang itu yang lahirnya perkataan dakwah tu kan. Dakwah ni mesti dengan cara baik. Ingat tuan-tuan cukup dah segala tu lamun dah berhati dah. Ha tu. Cuba sikit sini. Yang bahan dia kebaikan ni. Eh? Tak maaf tuan, minta ampun, minta maaf tu, koreh-koreh kasar-kasar tu. Tak ada marah siapa tu. Jadi kadang-kadang kita, yelah kan. Bila kita dah tetap -jat malam duduk macam-macam. Orang oh, tak dapat faham, goram. Jadi tu goram tu datang. Ha, kan, goram tu jadi datang. Tapi tak ada marah siapa tu kan. Ha, semuanya urusan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua. Sentiasa dipelihara oleh Allah Ta'ala. InsyaAllah. Ulu qawli haza. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ada soalan tuan-tuan, kau dapat jawab, saya jawab. Kau tak dapat jawab, saya hutang lu lah sebab ilmu ni kan kita punya kan. Ku ada. Habis tak ada. Ku ada lah. Silakan ku ada. Kau dah minum air, makruh soalan ni. Minum air. Wah, oh, بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم زدنا علما نافعا وارزقنا فهما اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم ارزق <applause> اولادنا بالنجاح في <applause> كل امتحان برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم زل لهم صعوبه امرهم أسهل عليهم مشقة دراستهم، وارزقهم من الخير أكثر مما نطلب، واصرف عنهم كل شر إنك على كل شيء قدير. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. الحمد لله رب العالمين. تسبيح كفارة صلاة العصر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق <applause> وتواصلوا بالصبر وتواصلوا الإنسان.